أعوذ من الشيطان <سؤال> الرجيم <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب زدني علم- ربي زدني علما نافعا وفهما مستقيما وهداية للصالح لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، اللهم أعنا لمن نعرف به أوامرك ونعرف به نواهيك وعسرة الفهم النبيين. وإلهم الملائكة المقربين وخرجنا من الظلمات الوحي وافتح علينا أبواب رحمتك وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين رب اشرح لنا صرانا ولسالنا وحن الأخذة من لسالنا يفقه قولنا قال الشيخ المصري تعالى نفعنا بأنمه في الدارين آمين كتاب sampaikan Hukum akal kan oh urayan yang keempat nah ha, ya <coughs> ah ha, ya urayan yang keempat pada menyatakan hukum akal Uh, huraian yang keempat uh, Pada menyatakan hukum akal Pada huraian hukum akal uh, Huraian yang keempat Pada menyatakan hukum akal yani Pada huraian hukum akal uh, Katanya Bermula makna hukum akal itu Yaitu keputusan yang memutus seorang dengan akal. Akal fikiran. Yang membetuli bagi perkara-perkara yang difikir. Uh, bermula makna hukum akal. Pengertian bagi perkataan hukum akal hukum akal itu apakah pengertiannya maknanya pengertiannya apa ia ialah keputusan nah ha, itu daripada kata hukum ha, sebab hukum tu ialah keputusan iaitu ha, ialah keputusan ha, sebab hukum tu dikata keputusan. Bahasa Arab kata hukum, bahasa Melayu kata keputusan. Ha. Keputusan yang memutus seorang yang yang mana seorang yang seorang itu buat keputusan yang memutus seorang yakni yang membuat keputusan oleh seorang keputusan yang memutus seorang, yani yang mana seorang buat keputusan Tapi uh, keputusan yang dibuat, keputusan oleh seorang itu Dia guna dengan akal fikiran Jadi uh, kita buat keputusan terhadap suatu perkara kita buat keputusan terhadap suatu perkara, maka keputusan itulah <coughs> uh, dikatakan hukum. Uh, keputusan yang kita buat memutuskan sana itu, kita guna apa? Guna akal fikiran. Uh, yang A. Uh, guno dengan akal fikiran dengan secara guno akal fikiran jadi kita mengikut akal yang difikirkan bukan kita mengikut adat bukan kita mengikut syarak jadi kalau contohnya kalau kita kata apa dia? Ha, kalau kita katanya naik matahari. Ha, naik matahari masalah. Ha, naik matahari. Boleh jad, boleh ke tidak boleh? Ha, cuba kita kata. Ha, maka kita nak guna apa buat keputusan. Kalau kita guna akal, kita kata boleh jadilah naik matahari itu. Ha, jadi, contohnya kalau tanya Uh, contohnya kalau kita kata minum arak masalah minum arak kalau buat tanya boleh ke tak boleh boleh ke tak boleh boleh berlaku ke tak boleh berlaku uh, uh. dia kita kena tanya dulu kita nak guna apa buat keputusan uh, kita nak guna apa kalau kita guna adat adat orang kita tak suka minum arak. Ha kalau kita guna adat maka adat orang kita tak suka minum arak maka kita jawab kata tak minum. Tak minum tu mengikut adat. Ha adat orang kitanya tak suka. Ha like ah ha, gitu. Itu kita jawab katanya tak minum. Nah ha, tak minum tu mengikut kebiasaannya dia orang tak suka minum arak kalau tanya pagi ni dia boleh jadi ke tak boleh jadi dia minum arak maka kita jawab kata tak boleh jadi sebab kebiasaannya dia tak suka minum arak itu maknanya 'adat' itu kita ambil adat buat keputusan lepas tu pula kita tanya orang tu dia boleh jadi ke tak boleh jadi dia minum arak maka kita jawab mengikut keputusan syarak pula orang ni orang yang orang yang soleh dia tak akan minum arak sama sekali sebab arak tu dilarangkan tak minum maka itu kita guna syarak buat keputusan uh, kita guna buat guna syarak buat keputusan maka apabila kita tak guna syarak buat keputusan kita tak guna adat buat keputusan hanya kita kira dengan akal kita semata-mata tidak tilik kepada adat kebiasaan orang ni dia tak minum dia tak suka minum arak maka memanglah dia tak minum sebab selalunya begitu uh, kalau tilik pada orang ni dialah dia adalah orang yang soleh, uh, orang yang bertakwa, dia tak buat maksiat sama sekali, dia tak akan minum arak. Kita boleh katanya orang ni tak minum arak. Tetapi kalau kita tidak tilik kepada syarak dilarang oleh Allah taala akan minum arak dan kita tak tilik kepada kebiasaannya dia tak minum arak sebab dia tak suka aa, kepada arak ha, maka kalau kita tak tilik kepada dua perkara itu semata-mata kiraan akal fikiran akal saja kita akan dapat bahawasanya boleh jadi dia ni minum arak pagi ni, boleh jadi dia tak minum. Bersamaan. Aa, bersamaan. Aa, jadi, maknanya keputusan yang kita buat, keputusan sana itu, kita guna akal fikiran. Aa, itulah katanya keputusan yang memutus seorang dengan akal fikiran. Haa... <tuh> yang membetuli bagi perkara yang difikir. Yang membetuli. Bahasa Arab kata muwafakat. Yang membetuli. Bahasa Arab kata muwafakat. Membetuli bagi perkara yang difikir. Ha, maknanya mutabakah dengan wakil. Muwafakat dengan wakil. Betul dengan wakil. Dengan maknanya, uh, keputusan yang, di, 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 yang diputuskan oleh seorang dengan akal fikiran dia tu, syarat nak panggil kata hukum akal tu betul. Betul di sini, maknanya betul muafakat dengan wakil. Jadi maknanya, kita apabila kita kira dengan akal kita, ada Tuhan tu adalah wajib kita kita kira dengan akal kita wajib ada Tuhan wajib ada Tuhan satu dan pula nya wajib Tuhan itu satu mustahil berbilangan maka keputusan yang kita buat keputusan dengan akal sen itu katanya kita memutus bahasanya mesti ada Tuhan wajib ada Tuhan mesti tak boleh jadi sama sekali Tuhan tidak ada. Ha, mesti wajib ada Tuhan. Betul ke tidak dengan wakil? Betul. Ha, itu jadi keputusan, jadi hukum akal. Ha, lagi pula ada Tuhan tu ada berapa? Satu ke ramai? Ke banyak? Ha, maka kira pula kita dengan akal kita, terdapat bahawasanya, tuhan tidak terima berbilang tuhan mesti satu jua uh, tuhan mesti satu jua uh, mesti satu wajib satu itu keputusan yang kita memutuskan dengan akal fikiran kita uh, maka keputusan yang mengatakan tuhan itu mesti satu betul membetuli bagi perkara yang difikir maknanya betul dengan wakil. Uh, yang wakil yang sebenar pun Tuhan satu uh, Maka nak hukum akalnya nak jadi betul uh, Keputusan tu betul Tak-tak seperti kalau orang Nasara Dia pun fikir juga uh, Dia pun fikir juga Tapi fikiran mereka terdapat bahawasanya Tuhan itu ada tiga uh, Tuhan itu ada tiga Maka keputusan akal mereka tak dikatakan hukum akal Sebabnya tak betul dengan wakil. Ha, sebab kalau akal fikut, hukum akal yang yang betulnya mesti be, keputusan yang dibuat keputusan oleh akal dia itu mesti betul dengan wakil, tidak salah sama sekali. Ha, yang membetuli bagi perkara yang difikir ha, maksudnya tidak salah, fikiran dia tu tidak salah. Ha, maksudnya begitu. Hmm. Ah, jadi ah, kesimpulan sekali lagi ah, Sebut kata hukum akal tu Ialah tiap-tiap keputusan ah, Yang mana kita buat keputusan Dengan guna akal fikiran kita Maka Keputusan yang Yang dibuat keputusan oleh Akal fikiran kitanya tak lepas daripada tiga kelakuan. Nah, keputusan yang dibuat yang, yang memutuskan oleh akal kitanya tak lepas daripada tiga bagai, tiga perkara. Sebab cuba kita tengok Setengah-setengah perkara tu Kita memikir, kita fikir Dan kita dapat katanya Perkara ini mesti Mesti sungguh Mesti ada Ha, seperti bertempat oleh jirim. Bertempat oleh jirim. Seperti badan kita bertempat. Ha, sebut kata jirim tak dapat tidak bertempat. Sebut kata Allah mesti ada. Tuhan mesti ada. Ha, jadi ada kalanya keputusan akal kita terdapat bahwasanya suatu perkara ini mesti ada, mesti sungguh. Ha, ada juga begitu dan terkadang akal kita akal fikiran kita apabila fikir tentang suatu perkara terdapat bahasanya suatu perkara itu tak boleh jadi tak boleh ada sama sekali tak terima ada tak terima sungguh sama sekali ada juga perkara yang difikir dengan akal kita terdapat bahasa perkara ini tak boleh nak ada tak boleh nak sungguh sama sekali seperti apa dia anak bagi Allah Subhanahu wa taala atanya kawan bagi Allah Subhanahu wa taala dan lemah Allah Subhanahu wa taala maka kita fikir dengan akal bahawa ini tak boleh jadi tak terima sungguh sama sekali tak terima ada sama sekali ada kalanya fikir dapatan akalnya begitu ada kalanya setengah-setengah perkara saat ini, yang pertama apa? Ada kalanya kita fikir terdapat bahasanya perkara itu mesti. Uh, mesti. Mesti sungguh, mesti ada. Dan ada kalanya terdapat bahasanya perkara itu tak terima ada, tak terima sungguh sama sekali. Dan ada kala juga akal kita fikir pada suatu perkara terdapat bahasa perkara itu boleh jadi ada, boleh jadi tiada Terima kedua-dua Sekali nampak kalau ada pun hmm, diterima juga ha, Rasanya boleh jadi juga Kalau tidak ada pun boleh jadi juga Diterimakan juga Jadi maknanya setiap-tiap se, se, keputusan akal kita aa, Apabila kita fikir dengan akal pada perkara-perkara itu Maka tak lepas daripada tiga bagai itulah sekali-sekala kita nampak ada satu perkara tu kita nampak bahawasanya perkara ini mesti ada kalanya nampak katanya perkara itu tak boleh jadi ada kalanya nampak kedua-dua boleh ada boleh tiada timo kedua-dua ha, sebab itulah ada ha, katanya dan hukum akal itu tiga perkara hmm. dan hukum akal itu tiga perkara sebab apa boleh katanya hukum akal tu tiga perkara dengan sebab sani. Dengan sebab perkara yang difikir oleh akal, dia tak lepas daripada tiga bagai itu. Kenapa kan keputusan yang dibuat putusan oleh akal kitanya tak lepas daripada tiga perkara sani. sebab satunya, fikir-fikir nampak katanya mesti sungguh, mesti ada. Ada kalanya fikir pula satu perkara, tak boleh jadi ni, tak boleh tak boleh ada maka itu adalah mustahil ha, tengok ha, tiga perkara tiga bagai hukum akal tu mana dia a ha, iaitu wajib pada akal dan mustahil pada akal dan harus pada akal ah ha, hukum akal ada tiga bagai itu ha, tiga perkara maksudnya tiga bagai. Yang mana dalam kitab tu dia kata Dan hukum akal itu tiga perkara Maksudnya tiga bagai Tiga perkara maksudnya tiga bagai Jadi hukum akal itu tiga perkara Maknanya tiga bagai Dengan maknanya Tiga-tiga ini ialah hukum akal Nah Tiga-tiga ini maknanya Wajib pada akal Uh, harus pada akal Mustahil pada akal Ialah uh, hukum akalnya hmm. uh, Iaitu Sekali lagi Iaitu wajib pada akal uh, Memanglah uh, hukum akal wajib, Wajib pada akal Dan mustahil pada akal Dan harus pada akal Dan pengenalan atau ta'rif wajib pada akal dan pengenalan, itu bahasa, bahasa Melayu dia kata pengenalan atau ta'rif, itu bahasa Arab. Uh, ta'rif wajib, ta'rif bagi wajib pada akal. Ta'rif artinya pengenalan wajib pada akal. Iaitu <tuh> barang. Uh, sikit saya nak bagi paham makna pengendalan atau bahasa Arab katanya ta'rif ta'rif dia dia apabila adat ulama dulu-dulunya uh, dia apabila nak bagi kenalkan suatu perkara apabila kita nak bagi kenalkan dengan suatu perkara maka cara manakah kita nak mengenalkan orang akan suatu perkara yang kita nak mengenal Ada kalanya Kita bagi dia tengok Kita cara apabila kita nak mengenalkan Akan kawan kita kepada seorang lagi Kita adalah cara kita Ini, ini dia namanya begini-begini-begini Ada kalanya Kita bagi dia tengok gambar Itu mengenal Mengenal, mengenal Itu panggil ta'rif asalnya tetapi masalah kita ni apabila suatu perkara yang dibahas di dalam kitab, di dalam pengajian ilmu-ilmu mana-mana sekalipun aa, Biasanya masalah-masalah perkara-perkara itu mesti kita kena kenal benda itu Maka nak kenal benda itu dengan secara buatkan ta'rif Setengah daripada cara nak mengenal Tetapi Setengah-setengah perkara nak mengenal tu dengan cara lain pun boleh juga. Dengan secara sebut misal. Sebut contoh masalah. Contohnya, kalau kita katanya sembahyang. Salat. Ha, apa dia salat? Ha, apa dia salat? Maka cara mana kita nak mengenalkan salat? Kalau tak pandai nak sebut. Kita kata, ni, buat begini. Ha, tengok aku buat. Kita pun bangun takbir, baca fatihah, rokok, sujud, hingga akhir. Ha, sebab kalau kita katanya, cuba mengenalkan saya, ha, kenalkan saya perbuatan semayang macam mana, kita katanya, kita tak pandai nak sebut. Kita buat bagi dia tengok. Ha, buat macam ni, begini perbuatan dia. Ha, itu panggil mengenal juga itu pun panggil mengenal juga. Ha, ada kalanya mengenal itu dengan sebut kalimah yang sama dengan dia. Wajib tu apa dia? Wajib fardu. Ah ha, begitu. Fardu tu apa dia? Wajib lah. Ha, kalau hukum syarak. Ha, dan di sini, tarif di sini, maka apabila biasanya apabila nak mengenalkan suatu perkara, ulama datangkan ta'rif. Maknanya perkataan-perkataan untuk nak bagi kita kenalkan satu benda-satu benda. Maka itu dia katakan ta'rif. Uh, maka sebab tu apabila kita masuk dalam medan belajar mana-mana ilmu sekalipun akan bertemu dengan tarif-tarif ta dia. Sebab kalau kita mulai solat, kalau solat pun tanya solat tu apa dia? maka ditarifkan dengan aqwalun wa af'alun muftatihatun bitakbir ...muftatimatun... bitaslim abi berapa perbuatan biberapa bacaan yang dimulai dengan takbir disodahi dengan salam ah ulama buat tarif akan semayang dengan begitu maka aa, kembali di sini apa apa ialah tarif... bagi hukum bagi wajib pada akal maknanya Uh, perkataan yang tarif Maknanya perkataan yang kita faham Untuk disebutkan Untuk nak bagi kenalkan Wajib pada akal Iaitu ha. <coughs> Barang yang difikirkan dengan akal Tentu sungguh Kerana barang itu sungguh dirinya Iaitu uh, wajib pada akal. Iaitu wajib pada akal. Barang yang difikirkan dengan akal. Memanglah. Uh, sebab wajib pada akal kan. Uh, wajib pada akal. Barang yang difikirkan dengan akal. Uh, jadi... Kalau dia tak kata difikirkan dengan akal pun kita dah tahu dah sebab wajib wajib pada akal mesti kena guna akal fikiran aa, mesti difikirkan dengan akal aa, tak boleh kita guna adat tak boleh kita nak guna syarak syara, dalil syarak untuk buat keputusan mesti kena guna akal fikiran lalu tu. Uh, dia kata barang yang difikir dengan akal uh, tentu fikir nampak kata tentu sungguh mesti sungguh jadi perkara barang perkara perkara yang apabila kita fikir dengan akal kita nah perkara-perkara mana apabila kita kaji kita fikir dengan akal kita nah kita dapat bahasa perkara itu tentu sungguh. Mesti ada, mesti sungguh. Ha. Kenapa boleh katanya akal kita nampak katanya tentu sungguh? Kerana barang itu, yani kerana barang itu, perkara itu, perkara yang sungguh dirinya. Ha. <tuh> Seperti, ada Allah Ta'ala hmm. Ada Allah Ta'ala Maka apabila fikir Apabila kita fikir Dengan akal kita Tentulah kita memutus Dengan akal Akan sungguh Sungguh ada Allah Kerana ada Allah Ta'ala itu ah, Kerana ada Allah sungguh kerana sungguh ada Allah yang pada wakil Begini Dia dia misal katanya Buat misal di sini Ada Allah Maka ada Allah itulah Perkara yang wajib pada akal Setengah daripada perkara yang wajib pada akal Ada Allah Ada Tuhan Ada Allah Artinya ada Tuhan ada tuhan tu ialah perkara yang wajib pada akal jadi belum pada akal kita nak fikir nah ada Allah ini ada tuhan ada Allah nak tanya dulu ada Allah belum pada akal kita fikir ke akal kita tidak fikir tetap Allah itu ada. Kan? Ha. Ada Allah. Artinya ada Tuhan. Akal kita fikir ke akal kita tidak fikir pun tetap Allah itu ada. Itu panggil kata wakilnya begitu. Kerana ...perkaranya dah begitu. perkara dah begitu. Ha. Jadi ada Allah ada Allah perkara yang begitu dah. Dah begitu dah. Maknanya uh, mesti ada mestilah ada Allah, mestilah ada Tuhan. Jadi kalau akal manusia nampak lain daripada itu pun tetap Allah ada. Tetap Allah ada. Nah, itu maknanya sebab diri dia nya sungguh ada. Patu akal kita memikir, akal kita memikir. Apabila akal kita fikir, kaji, fikir, kaji, terdapatlah Bahawasanya Allah mesti ada terdapatlah dengan akal kita bahawa Allah itu mesti ada maka itulah ada Allah Taala itu ialah perkara yang wajib jadi maknanya dia dua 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 dua, dua benda di sini ha, kalau kita perhati di dalam tarif dia barang yang difikirkan dengan akal tentu sungguh ia kerana barang itu sungguh dirinya seperti ada Allah. Ha. Jadi ada Allah apa hak, apa sebenarnya ialah mesti ada Allah itu adalah perkara yang mesti ini pada wakil. Nah, ada Allah perkara yang sungguh perkara yang mesti tak timadak sama sekali. Tak terima lawan, tak terima dak sama sekali. Ada Allah mesti sungguh, mesti tak terima dak sama sekali. Wakilnya begitu. Wakilnya begitu. Lepas tu, apabila kita fikir pula. Apabila kita fikir kaji tentang Tuhan ni ada ke tidak ada. Nah, Allah tetap dah ada. Allah memanglah ada. Tuhan mesti ada. Memang ada wakilnya begitu Tetapi apabila kita fikir dengan akal Apabila kita fikir dengan akal Kita kaji dengan akal fikiran kita Apakah kenapakan yang hasil daripada kajian akal fikiran kita Maka Kalau dapat katanya Tuhan tak mesti ada nah, Maka fikiran itu tak betul dengan Dengan wakil maka itu tak panggil hukum akal. Ha, seperti orang orang kafir tu setengah-setengah pada orang kafir pun dia fikir juga tentang Tuhan tu ada ke tidak ada. Tetapi terdapat di akal mereka itu bahawasanya Tuhan tidak ada. Ha, Tuhan tidak ada, tidak ada Tuhan. Ha, maka itu tak panggil tak, tidak panggil kata hukum akal. Ha, jadi hukum akal ha, yang wajib di sini maknanya kerana yang kita fikir nampak betul dengan wakil uh, Jadi, tengok Ada Allah uh, Dia kata, ya, misal dia katanya Seperti ada Allah Apabila kita fikir dengan akal kita Apabila kita fikir dengan akal kita Jadi, ada Allah apabila kita fikir dengan akal kita memutus dengan akal uh, uh, tentulah kita memutus dengan akal akan sungguh sungguh ada Allah uh, jadi Tuhan ada ke tidak ada Allah ada ke tidak ada uh, begitu dulu jadi dia kita ni kita besar dengan keadaan beriman besar dalam keadaan diajarkan kata Tuhan ada, Allah ada. Sebab tu kita besar dengan begitu, besar dengan keadaan diajarkan dimasuk dalam fikiran kita katanya Allah ada, Tuhan ada. Jadi kalau kita bayangkan apabila seorang dia besar dalam keadaan tak pernah fikir dia ni ada Tuhan ke tidak ada Tuhan. Ha, kita bayangkan kalau keadaannya begitu. Jadi, aa, kalau kita kata seorang itu, kita lah. kita katanya semenjak pada kecil, siapa besar, tak pernah fikir bab Tuhan ni. Aa, tak pernah fikir ada Tuhan ke tak pernah tak ada Tuhan. Aa, bahkan fikir nak buat bekerja saja. Apabila besar, apabila berumur sikit, Contoh katanya dia ni orang tak tidak ada agama. Tak tahu apa. Ha, hidup dalam hutannya begitu saja. Lepas tu apabila sampai satu masa dia pun mulai fikir, eh dia ni ada Tuhan ke tidak? Nah, ha, Tuhan yang menjadikan dia ini ada ke tidak ada? Itu ha, tu baru sampai di situ seperti uh, di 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 cerita Ashabul Kahfi seperti cerita Ashabul Kahfi yang apabila setengah Ashabul Kahfi itu dia terdiri daripada pegawai-pegawai uh, raja pada masa itu apabila raja itu mulai mengaku diri jadi Tuhan apabila raja itu mulai mengaku diri jadi Tuhan maka Ashabul Kahfi memfikir bahawasanya Tuhan bukan dia Tuhan. Raja itu bukan dia Tuhan. Dia tak terima, dia tak mengaku, tak mengakui sebagai Tuhan akan raja yang tersebut. Lalu tu dia lari. Ha. jadi apabila kita fikir di dalam akal, contohnya kita katanya fardunya belum pada ni tak pernah fikir tentang Tuhan ada ke tidak ada. Jadi maknanya dalam fikiran kita tak tahu. Tuhan ada ke tidak ada dalam fikiran kita, dalam dada kita, tak tahu. Kalau tanya Tuhan ada ke tidak, tak tahu jawabnya gitu. Tapi pada wakilnya, Tuhan ada. Mesti ada. Tuhan ada. Tapi dalam fikiran orang ni tak ada lagi. Tak ada apa? Tak boleh nak buat keputusan lagi. Tuhan ada ke? Tuhan tidak ada pun, dia tak tahu lagi. Maka, apabila dia fikir. fikir dengan akal dia. Kaji dengan akal dia, tilik kepada dalil. Tengok pada dalil, tengok pada sana sini. Tengok pada langit, bumi dan sebagainya. sebagai untuk nak jadi tandaan katanya Tuhan ada. Dia pun fikir tengok langit, tengok bumi, tengok benda tu, tengok benda ni. Perhati ke diri dia. Maka dia dapat buat keputusan katanya Tuhan ada. Uh, nah, dia putus buat keputusan, keputusan dalam fikiran dia, dia. Katanya Tuhan ada. Lepas tu memutus tengok dia katanya dalam tarif tu barang yang difikir dengan akal. Difikir dengan akal mana dikaji dengan akal melalui dalil-dalil, melalui tandaan-tandaan. Ya -tandaan. bukan katanya menunggu sekejap. Rasanya ada. Ha, itu bukan dalil akil, bukan akil, bukan dalil akal. Itu agak-agak bukan hukum akal di situ. Nah, ha, uh, Itu bukan dia. Itu dia panggil uh, <coughs> waham saja. Uh, bu, bukan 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 hukum akal. Hukum akal dihasil daripada fikir akal. Macam mana akal nak fikir? Ha, itu panjanglah soalnya. Macam mana akal kita nak fikir Untuk nak dapat kata Tuhan ada Maka fikir akal Fikir fikir akal Bukan khoyal ah ha, Bukan khoyal ah ha, Bukan agak-agak Maka kalau tanya Apakah makna fikir akal ah ha, Kalau nak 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 jawab betul-betul kena kena mengikut kaedah ilmu mantik dia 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 katanya akal kita apabila nak fikir tu dia tengok suatu perkara. Nah, kita pun begitu apabila kita nak fikir dengan akal kita uh, untuk nak boleh buat keputusan dengan apa-apa perkara sekalipun, kita kena tengok suatu benda. Tengokkan apa-apa saja untuk nak menyampaikan kepada yang kita nak tahu. Contohnya, kita nak tahu sekarang Tuhan ada ke tidak ada. Kita tengok ke langit. Ada juga. Ada juga nak tengok, nak tahu katanya Tuhan ada ke tidak ada. Kita tengok ke langit. Ada-ada kalau tengok ke laut, tengok ke bukit dan sebagainya. Ada-ada tengok ke diri kita sendiri tapi bukan kita nak tahu hal kita pun nak tahu katanya Tuhan ada ke tidak. Ah, ha, macam lah. Apabila uh, itu kita nak tahu katanya apabila kita drive kereta nak tahu katanya berhenti ke nak pergi. Ah, ha, nak tahu kita tengok lampu tapi untuk nak tahu kata berhenti ke nak terus. Ah, ha, jadi begitu juga kita tengok ke langit Maka kita perhati kepada langit. Kita tengok kepada air masalan. Air laut masalan. Kita perhati pada air laut. Untuk nak tahu kata Tuhan ada ke tidak. Maka apabila kita perhati. <coughs> kalau mengikut tu dia katanya. Fanzur ila nafsi kathum mantakili. Lil'alamil ulwi yisum mantakili. Summa dalam matan jarah dia katanya fanzur ila nafsika maka kali pertama Tengok oleh kamu tilik oleh kamu kepada diri kamu sebab diri kamu tu terlebih dekat sudah tilik kaji kepada diri kita fanzur ila nafsika samantakil ilal alamil awiyyi kepada alam sebelah atas sudah tengok pada alam sebelah atas samantakil ilal asfali tengok kepada alam sebelah bawah pula jadi maknanya uh, apabila akal kita nak fikir saat itu tentang ada Allah ke tidak ada, kita tengok langit masalah. Lepas tu tengok makhluk, tengok kelakuan keadaan di kita macam mana. Maka kita terdapat bahawasanya kita ni asal tidak ada. Ah, ha. Kita fikir, kita tengok kepada, perhati kepada diri kita bahawasanya dapat bahawasanya kita ni tidak ada atau ha, cara fikir, ya. ha, kita tengok asal kita tidak ada aa, nah, lagi polanya asal kita selepas pada mulai ada tu kecil saja sekarang dah besar dah badan ha, banyak perubahan-perubahan itu yang berlaku pada diri kita aa, kuku aa, dulu aa, kita potong sehari dua panjang pula aa, begitulah jadi maknanya ada perubahan-perubahan maka yang sebenarnya tidak boleh nak berubah malaikat ada yang mengubah. Jadi besar tak boleh nak jadi besar, malaikat kena ada yang membesarkan. Ada tak boleh nak ada, malaikat ada mesti kena ada yang mengadakan. Apa dia lagi? Ha, rambut jadi panjang, tidak boleh panjang rambut, malaikat kena ada yang memanjangkan. Ha, apa dia lagi? Ha, uh, kenyang tak boleh jadi kenyang malakan ada yang mengenyang bukan nasi ha, maka terfikirlah begitu ha, maka apabila kita fikirnya begitu dapatlah dalam fikiran kita katanya mesti ada Tuhan Mesti ada Tuhan. Maka keputusan yang kita buat, keputusan dengan akal kita saat ini katanya, Mesti ada Tuhan bertentang dengan wakil. Katanya wakilnya, Tuhan itu memang ada mesti ada ah itu dikatakan hukum akal nah, jadi maknanya ada tuhan itulah ialah perkara yang kita fikir dengan akal kita jadi ada tuhan maknanya tuhan asal asal, asal asalnya awal-awal ni timbul persoalan dulu tuhan ada ke tidak ada kan dia dua jalan dulu baru belum pada nak buat keputusan sebab hukum-hukum akal ni keputusan. Hukum ialah keputusan. Jadi belum nak buat keputusan ada dua pilihan. Nah, ada dua jalanan, ada dua pilihan. Maka tentang Tuhan maka apakah dua jalan, dua jalan, dua pilihan itu ada dan tiada. Tuhan ada ke tidak ada. Maka kita nak menentu kata ada ke kita nak menentu kata tidak ada Tuhan ni nak menentu kata ada ke dia kita nak menentu kata tiada ke sebab uh, kita kalau nak dengar nak dengar atau nak tanya orang boleh jadi orang tipu kepada kita Tuhan ada ke tidak Ha Tuhan ada ke tidak kalau tanya orang boleh jadi orang nak tipu kita Tengok kita banyak benda juga kena tipu di makyah dulu. Pasal masa kecil-kecil dia menangis nak benda tu. Ha, jangan nanti. Ha, nanti tu, nanti ni. Ha, na <coughs> ha, banyak benda dia usik kan. Ha, dia usik. Padahal benda tu tidak ada. Ha, sebab tu nak, nak katanya. Kalau kita tanya orang. Boleh jadi orang tu nak tipu kita. Lagi pulaknya. Apabila kita tanya orang. Kita tahu daripada dia kita rasa tak kejap. Nah, itu bagi kata taklid. Jadi, apabila begitu, jadi soalnya Tuhan ada ke tidak ada, itu dua pilihan. Dua soalan, ada ke tidak ada, maka mestilah kita kena guna akal fikiran kita untuk nak buat, nak menentukan, nak buat keputusan. Tetapi, uh, masalah ada Allah ini, kita tak boleh tengok maka mesti kena kira dengan akal. Maka apabila nak kira dengan akal, nak tengok di mana? Nah, maka tengok kepada dalil. Kita perhati kepada dalil. Dalil bagi ada Allah Ta'ala, kalau kita belajar lagi akan datang, ada Allah Ta'ala mana dia dalil? Ialah makhluk ini. Ah, tengok kepada makhluk ini tu, tilik kepada kelakuan-kelakuan perubahan, yang ada pada makhluk ini kita fikir-fikir terdapat bahawasanya Tuhan itu ada. sebab tu a dia kaedah yang maklum kita kita perhatinya begini. A makhluk ini berubah. Daripada ada kepada tak ada, daripada tak ada kepada ada, daripada kecil kepada besar, daripada besar kepada kecil, daripada pendek kepada panjang dan bagai-bagai perubahan. Daripada panas kepada sejuk, kering kepada basah, hujan kepada tak hujan, sehat kepada sakit, sakit kepada sehat, banyak perubahan. Maka keadaan yang tetapnya tidak boleh berubah, Malaikan kena ada yang mengubah. Tidak berlaku perubahan, malaykan kena ada yang mengubah. Sebab nak berubah dengan sendiri tak boleh jadi. Tak terima nak berubah, nak kata berubah dengan sendiri, tak boleh jadi. Mesti kena ada yang mengubahkan. Maka yang mengubahkan daripada ada, tiada kepada ada, daripada lapar kepada kenyang dan lain-lain lagi, siapa? Tak lain tak bukan, zat yang kuasa. Nah, dah boleh dua dah. Tuhan kita kuasa. Zat yang kuasa. Nah, dah boleh dua tak boleh nak ubah begitu begini malaikat dia kena tahu cara ha, dia mesti bersifat dengan ilmu ha, itu dah dah kita fikir dah dapat banyak perkara dah tu ha, tengok apabila kita fikir tengok dalam kita dia katanya seperti ada Allah taala apabila kita fikir dengan akal kita Nah, ha, kita fikir dengan akal kita maknanya kita kaji dengan kita buat kajian dengan akal kita. Nak fikir macam mana? Cara mana kita nak fikir? Fikir tu dengan melalui tilik kepada dalil-dalil. Ah -dalil. ha, begitu. Nah ha, kalau orang tanya fikir dengan akal tentang ada Allah fikir cara mana? Dengan secara tilik kepada dalil-dalil. Mana dia dalil? Ha, itulah katanya, mana dalil kata ada Allah makhluk ini? Ha, ha, dengan tilik kepada dalil-dalil. Ha, dalil itu, ha, diri kita sendiri pun jadi dalil. Ha, semualah langit bumi makhluk ini jadi dalil. Setiap-tiap satu daripada makhluk ini jadi dalil bagi ada Tuhan, ada Allah. Ha. Apabila kita fikir dengan akal, fikir dengan akal dengan melalui kita tilik kepada dalil. Ah kita, uh, kita memutuskan kita memutus apabila kita fikir dengan akal kita tentang ada Tuhan kita memutus kita memutus dengan akal dengan akal kita akan sungguh jadi sungguh ada Tuhan. Nah, Apabila kita fikir dengan akal kita, membuat keputusan oleh akal kita, katanya sungguh ada Tuhan, mesti Tuhan itu ada. Kerana ada Allah sungguh. Sebab pada wakilnya Allah sungguh ada. Sebab pada wakilnya Allah itu sungguh ada. Jadi keputusan akal kita tu betul dengan yang wakil. Jadi yang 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 kita fikir sebab tu yang saya kata tadi Allah tetap ada akal kita fikir ke tidak fikir akal kita apa dia tetap Allah ada. Sama juga apa dia kalau sebelah balik mustahil pada wakilnya Allah tidak mempunyai anak. Pada wakilnya Allah tidak ada anak lam yalid walam yulad. Ah. Ha. Allah tidak mempunyai anak pada wakilnya, begitu. Akal kita fikir macam mana? Akal fikir, akal kita pun fikir nampak katanya mustahil nak ada anak bagi Allah. Ha, itu betul? Kalau fikir katanya ada anak Allah namanya Isa. Ha, kalau Nasarit Nasara yang nampaknya begitu, kalau setengah daripada musyrikin mekah pada zaman dulu dia katanya malaikat itu anak perempuan bagi Allah Taala. Betul ke tidak salah? Ah. <tuh> ah jadi maknanya nak cerita katanya pasal Tuhan ada ada Allah itu perkara tu dah tetapnya begitu. Akal kita fikir tengok kepada dalil betul ke tidak? Ah, kalau betul ah, maka dikatakan hukum akal kalau tak betul bukan dia hukum akal. Ah bukan dia tak masuk dalam bawah kata hukum akal. Ah tengok Uh, dan umpamanya daripada segala perkara yang wajib pada akal uh, dan umpamanya umpama ada Allah taala sama dengan ada Allah taala tadi daripada segala perkara yang wajib pada akal yang wajib pada akal yang bersakutan dengan Allah atau yang bersakutan dengan makhluk ini uh, seperti uh, sedia Allah Ta'ala uh, Seperti kuasa Allah Ta'ala uh, Semualah kita nampaknya begitu Semuanya mari daripada dalil <tuh> uh, Dan pengenalan atau tarif mustahil pada akal Itu Barang yang Difikir dengan akal Barang yang difikir dengan akal Tentu tidak Jadi Perkara yang apabila kita fikir dengan akal kita Suatu perkara Apabila kita kaji dengan akal fikiran kita Apabila kita fikir dengan akal fikiran kita Terdapat bahawasanya Suatu perkara itu Tidak Tak terima ada sama sekali Tidak ha, Tidak sama sekali. Tak ada sama sekali. Tak terima ada sama sekali. Hmm. Maka itu dikatakan mustahil. Kara yang yang apabila kita fikir-fikir dengan akal kita tilik kepada dalil dan alamat dan sebagainya. Dapat bahasanya perkara ini tidak. Tak ada, tak sungguh sama sekali. Tengok apa dia tapi fikir dengan akal guna dalil akli apa saja yang itu yang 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 kita fikir nampak katanya tidak mesti tidak maka itu adalah perkara yang mustahil ah cuba kita kira yang yang apa dia ke uh, apa dia ke perkara yang kita fikir kita nampak katanya tidak yang, yang bersakutan dengan kita yang bersakutan dengan kita uh, uh, contohnya uh, kita katanya a uh, <coughs> sedia kita sedia kita sedia kita maknanya ada kita sedia kala lagi sedia kita ha, ada kita sedia kala lagi bukan baru ada ha, bukan baru ha, kita cuba kita fikir sungguh ke tidak kita ni sedia kala lagi ha, kita fikir eh 100 tahun dulu tidak ada ha, kan pada pada tahun uh, 90 dulu kita tidak ada uh, contohnya tahun 70-an dulu kita tidak ada macam mana pula nak kata sedia kala kita ni kira-kira kira-kiranya kira, uh, kira, eh tak boleh jadi. Ha uh, kita ni tak boleh jadi. Mesti kita ni baru. Kita ni baru tak boleh jadi ah uh, tu mustahil tadi. Apabila kita kaji, nampak katanya benar ni tidak sama sekali. Tak ada sama sekali. Maka itu adalah perkara yang mustahil. Tapi naknya bagi betul dengan wakil. Ha, nak bagi betul dengan wakil. Ha, lepas tu, seperti katanya, sedia kita ni memanglah mustahil. Sebab kalau kita tanya nenek kitanya dulu pun, ha, memanglah ha, katanya, kau dulu beranak tahun berapa tanya mak ayah pun tanya dia pun jawab katanya kita di, ada dicatat bahawa kita lahir pada tahun mana-mana kan mana belum dilahir maknanya tidak ada lagi nah ha, maka ha, begitu dah tahu katanya tak tidaklah kita ni sedia tidaklah kita ni sedia nah ha, maka sedia kita tu adalah perkara yang yang mustahil ha, itu nak nak cita katanya perkara yang apabila kita fikir dengan akal kita, kita nampak kata benda ni tidak. Ialah mustahil. Tidak. Tak ada. Mesti. Ah, mesti tidak. Mesti tak ada. Ah, maka itu adalah perkara yang mustahil. Ha. Ah. <tuh> ah, seperti satu lagi nak nak bagi misal. Ha, ah, ah, bersakutan ni sakutan dengan kita dan seperti kita katanya lemah Tuhan daripada buat kita Tuhan tak kuasa menciptakan menjadikan diri kita menjadikan kita cuba kita fikir ah ha, kita ada sekarang ah ha, kita ada sekarang tapi asal tidak ada sekarang kita ada tapi belum pada ni tidak ada. Belum pada ni kita tidak ada. <coughs> Maknanya kita ni baru asal tidak ada. Uh, tapi sekarang ada. Lepas tu cuba kita katanya Allah tak kuasa menjadi akan kita. Kalau katanya kita ni sedia. Bukan baru. Kalau nak kata Tuhan tak kuasa nak menjadikan kita, bolehlah sebab kita asalnya ada, bukan asalnya tidak ada. Tetapi kita asal tidak ada. Wakilnya begitu. Kita ni asal tidak ada. Baru ada saja. Baru saja. Tak sampai 100 tahun lagi. kan? Ah Kita katanya, as, maka boleh jadi ke tidak? Macam mana kalau kita katanya, Allah tak kuasa nak menjadi akan kita. Apabila kata dengannya begitu, Tuhan tak kuasa nak menjadikan kita. Lepas tu dia tanya balik, lepas tu kau ada siapa jadi? Ha. Tuhan Tuhan menjadi Tuhan nak menjadikan kita tak boleh malaikat dia kuasa. Kalau kata dia lemah, dia tak tak boleh nak buat kita. Kalau kat, kalau begitu maknanya mesti dia kuasa tak boleh jadi dia lemah. Ah, ha. maka lemah tu kita tak terima pada akal. Jadi kira-kira tak terima pada akal fikiran kita bahasanya sungguh lemah Allah. Ah, ha. maka lemah telah dikatakan mustahil. Ah, ha. maka sekiranya kalau kita katanya pula Tuhan kita ada bapa ke tidak? Ada mak ayah ke tidak? Ah, ha. memanglah kalau katanya tengok pada ayat Quran boleh terus jawab. Itu tak jangan tengok pada kul huwallahu lam yalid walam yulad. Itu boleh jawab teruslah. Kita cuba kita fikir dengan akal. Ha, kira dengan akal. Tuhan ada mak ayah ke tidak? Ha, maka memanglah wakilnya tidak ada kan. Tetapi kalau nak kata nak kira dengan dengan wakil tu memanglah tidak ada ma'ya sebab dia tu dia. Lepas tu cuba kita kira dengan akal. Fardunya kalau kita kata sungguh ada ibu, ada bapak bagi Allah. Ha. Boleh jadi ke tidak begitu? Ha tu nak nak kira tu nak kira dengan akal. Okey, boleh jadi ke tidak kalau fardunya ada mak, ada ayah bagi Tuhan? Maka kita fikir katanya kalau ada mak ada ayah mestilah Allah tu anak kan kalau ada mak ada bapak mestilah Allah tu anak boleh ke anak lebih tua daripada ibu bapa ha. anak mesti ada kemudian daripada mak ayah anak mesti ada kemudian daripada mak ayah kalau begitu maknanya Tuhan itu ada selepas pada ada ibu dan bapa. Kalau begitu Allah baru. Hmm. Kalau begitu Allah baru. Maka kita dah maklum bahasanya Allah mesti kidam. Wajib kidam. Kalau begitu tak boleh jadi. Dah dah buat keputusan dah akal kita katanya. Apa dia? Ada ibu bapa bagi Allah Ta'ala itu tidak. Ha, maka ada ibu bapa tu apa panggil? Mustahil ha, Itu setiap-tiap hasilan Hasilan daripada fikir kita Kaji kita dengan akal kita Apabila kita kaji kita dapat hasilnya Benda ini mesti tidak Mesti tidak Mesti tak ada ha, Tak boleh ada, tak terima ada Maka itu adalah perkara yang mustahil Haa kerana barang itu, kerana barang yang kita fikir itu tidak. Sebab wakilnya tidak. Apa dia tadi? Lemoh Tuhan. Tidak. Baru Tuhan. Tidak. Pada wakilnya begitu dan akal kita fikir pun nampaknya begitu. Tengok misalnya, seperti tiada Allah. Sungguh kata sungguh Tiada Allah Sungguh kata sungguh Tidak ha. Itu itu hukum Kita jawab katanya Ada ha. Tak ada Allah Sungguh kata sungguh Jawabnya Tak Itu itu dah dah itu dah hasil daripada keputusan akal maka nanti nak tanya dalil lah. Sebab kita jawab katanya tidak sungguh tak ada Tuhan kan. Ha, maka maka daripada mana? Ha, daripada fikir dengan akal. Ha, lepas tu cara mana kita nak fikir dengan akal? Dengan cara tilik kepada dalil-dalil. Ha, tengok. Apabila kita fikir dengan akal, dia katanya apabila kita fikir dengan akal Tak ada Tuhan ni apabila kita fikir dengan akal kita ten, uh, Tentulah kita menghukumkan uh, Tentu sama sekali Kita menghukumkan Atau kita memutus Itu mana sama Kita menghukum, kita memutus, mana sama Menghukum, hukum tu bahasa Arab Putus tu bahasa Melayu Haa uh, tentulah kita mu, kita menghukum atau kita memutus nah ha, atas tafsir mana sama tu kita menghukum kita memutus mana sama bahasa Melayu dengan bahasa Arab ha, kita memutus kita menghukum dengan tidak dengan tak sungguh ha, dengan tidak tak ada Tuhan tu salah tidak tak ada Tuhan tu bukan ha, apa dia tidak kerana tidak ada Tuhan itu tidak. Tak ada Tuhan itu perkara yang tak sama sekali. Ha, nah, tidak ada Tuhan itu tidak. Tak sungguh. Tidak. Maknanya tak sungguh. Ah ha, ha, Gitu dah katanya. Dan umpamanya daripada segala perkara yang mustahil pada akal. Ha, macam itulah seperti tak ada Allah sanilah perkara yang mustahil. Demuh Allah dan lain-lain lagi. Uh, begitu uh, <coughs> uh, satu lagi dan pengenalan atau tarif harus nah pada akal ini yani yang harus pada akal itu uh, dan pengenalan pengen uh, pengenalan atau tarif harus iaitu yani yang harus pada akal itu barang yang difikir dengan akal terima sungguh dan tidak sungguh dan tidak ada dan tak ada uh, jadi kedua-dua nah uh, kedua-dua kedua-dua belah itu diterima uh, kedua-dua belah itu diterima sungguh ke tak sungguh kedua-dua tu diterima ada ke tak ada kedua-dua tu diterima tapi jangan berimpun dua belah warna hmm dia katanya Barang yang difikir dengan akal Perkara-perkara artinya suatu perkara apabila kita fikir dengan akal kita ha, Suatu perkara apabila kita fikir dengan akal kita Lepas tu jangan lupa kalau tanya Macam mana nak fikir dengan akal? Dengan secara kita tengok kepada tandaan dalil-dalil Bukti-bukti itu bukan bukan semata-mata fikir pejam mata tak tengok pada apa bukan. Fikir tak dapat tidak bersandar kepada dalil-dalil. Uh, fikir sebuah kata fikir mesti bersandar kepada tandaan dalil. Uh, mesti gitu. Kalau tak bersandar pada dalil panggil agak ha, uh, sebab tu dia dia panggil agak uh, kalau kalau benda kalau kita katanya orang tu katanya ah ha, malam ni hujan nak turun malam ni akan turun hujan kawasan sini kita tanya tahu di mana kata hujan nak turun ah ha, rasa-rasanya begitulah dia jawab rasa-rasanya begitulah ah ha, rasa-rasanya begitu itu boleh kita katakan keputusan akal ke tidak tidak sebab tidak ada alasan, tidak ada alamat, tidak ada dalil. Tapi kalau dia boleh cerita satu-satu sebabnya anginnya begini, tunjuk cuacanya begitu-begitu, itu lainlah. Ha, ni, ni tak dapat tidak. Jadi mananya nak panggil keputusan akal tu mesti kena tilik kepada dalil. Jadi perkara yang harus di sini dia tanya barang yang difikir dengan akal. Jadi akal kita fikir dengan tengok kepada dalil-dalil. Apabila fikir oleh akal kita terdapat bahawasanya perkara itu terima sungguh dan tidak. Terima sungguh dan tidak. Ah. ah. Kerana barang itu terima sungguh dan tidak pada dirinya. Pada dirinya terima sungguh dan tidak kalau benda ni timo ada dan timo tak ada ha, kalau setengah benda tu maknanya timo sungguh dan tidak tidak pada dirinya ah ha, tengok seperti makhluk ini seperti makhluk ini ha, seperti makhluk ini ha, maka apabila kita fikir dengan akal kita ke atas makhluk. Ha, jadi apabila kita kaji, kita tilik, kita kaji, kita tilik kepada fikir pada makhluk ini. Ha, apabila kita fikir dengan akal, kita ke atas makhluk. Mana kita kaji tentang makhluk ni ada ke tidak ada? Tima ada ke tidak tima ada? Maka dapat kita memutuskan dan menghukumkan itu mana sama memutuskan bahasa Melayu menghukumkan itu ubah daripada bahasa Arab dengan terima ada dan tiada ha, kalau nak kata kalau ada pun diterima kalau tiada pun diterima atau terima sungguh dan terima pula tidak ah ha, itu dia, dia dia datang dua perkataan terima ada dan tiada ha, tu tu satu satu sepasang di situ terima ada ada lawannya tiada itu satu pasang di situ satu pasangan dan atau terima sungguh dan tiada dan terima pula tidak ha, tidak ha, jadi sungguh lawan tidak ha, sungguh lawan tidak ada lawan tiada. The hmm. ah nanti nanti kenapa boleh begitu nanti kita cerita lain. Ah jadi ah, tentang makhluk ini. Kalau kita kita ah, kita apa dia kita apabila kita tanam suatu pokok masalan. Pokok apa dia? Pokok durian masalan. Apabila kita tanam satu pokok, pokok durian masalan. Maka apabila kita fikir, apabila kita katanya lalu oleh masa tujuh, lapan tahun, boleh jadi ketidak ada buah bagi pokok itu? cuba-cuba kira dengan akal boleh jadi ah 10 tahun lah. Ah tak orang tak nak bela sangat, tak nak baja sangat. Ah 10 tahun lah boleh jadi ke tidak pokok itu berbuah, keluarkan buah, keluarkan bunga dan buah. Ah jadi ah maka maka yang nak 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 jawab katanya ada buah dan tak ada buah. Ah kita nak jawab begitu kan? Ha, ada buah dan tak ada buah. <coughs> Maka kedua-dua itu ha, orang oh, katanya tak buah lagi 10 tahun sebab kau tak bela. boleh jadi. Ah ha, katanya yang orang katanya 10 tahun dah buah. Ah ha, dah berbuah, ha, da, Dah ada kot buah. Ha, sebab kau rajin bela. Anu kata yang nu kata ada, yang ni kata tidak ada. Kedua-dua tu rasanya sama berat. Ha, maknanya boleh jadi ada buah, boleh jadi tak ada buah. ha. Lepas tu pula ha, diri buah tu kita kata ada dan tiada. Lepas pada ada buah tak boleh nak makan, malaikat kena ada buah durian. Durian dah dah keluar buah, tak boleh nak makan, malaikat kena masak kan buat yang kena masak kan tak masak tak boleh makan ha. maka masak tu kita katanya sungguh dan tidak ha, masak dia tu. tak tak boleh kata ada masak kena katanya sungguh atau tidak nah ha, kena kena tanyanya begitu kalau diri buah durian tu ada ke tidak ada ada ke tidak ada buah ah ha, lepas tu masak dia ha, katanya sungguh ke tidak sungguh ha, tu nak nak ambil perkataan dia katanya terima ada dan tiada ha, kalau buah durian tu ada dan tiada lepas tu <coughs> sungguh ke tidak di dimasak dia tu ah ha, masak tu sungguh ke tidak Ha, kalau kala awal-awal tu ha, apa dia tak masuk lagi ha, tak masuk apabila dia jatuh sungguhlah masuk ha, sungguhlah masuk uh, ha, begitu apabila apabila masuk kita pun buka buka ada ke tak ada isi di dalam hmm, ada ke tak ada isi di dalam isi dia tu kan ada ke tak ada padu sedap tu pula sungguh ke tidak bukan ada ke tidak sungguh ke tidak hmm aa, sedap dia tu sungguh ke tidak aa, kita kita guna tak sama jadi aa, panggil katanya ada ke tidak? tidak ada ke tidak ada jadi kita kiranya begini ah perkara <coughs> apabila ada pada kharij Perkara yang didapati dengan pecahan darah yang lima itu kita panggil ada dan tiada. Ada dan tak ada. Ha, seperti aa, perkara yang dia panggil perkara apabila kita didapati dengan pecahan darah yang lima. Perkara yang boleh tengok dengan mata, boleh dengar, aa, boleh hidu, boleh rasa dengan lidah, boleh sentuh. Itu katakan benda ada pada kharij. Itu ada lawan tak ada tetapi perkara yang apabila kita dapat dengan akal saja tidak ada di luar fikiran kita panggil sungguh dan tidak. sungguh dan tidak ha, sebab tu ha, kalau kita tengok ha, meja kita meja ni kita boleh sentuh boleh tengok walaupun tak boleh dengar kan tak boleh tengok ha, kita boleh tengok kita boleh sentuh maka tanya ada ke tidak ada meja itu ha, maka Uh, apabila kan, Tanyanya uh, Bulat ke empat persegi uh, Maka Diri bulat, diri empat persegi tu Kita tak boleh tengok, tak boleh sentuh Hanya kita sentuh Diri kayu, diri besi meja tu ya Maka Nipis tebal Itu kita dapat dengan akal Itu kena tanya Nipis ke tebal Maka tebal nipis itu kata sungguh ke tidak Adapun diri meja tu ada ke tidak ada. Aa, nipis, tebal dia. Sungguh ke tak sungguh. Aa, baru, lama. Ni meja baru. Sungguh ke baru. Aa, sungguh ke baru. Anak jawab tak. Tidak. Bukan meja lama. Ha, gitulah lah. Jadi, perkara yang didapat. Aa, perkara yang ada pada khadid. Kita panggil ada. Dan tida, lawannya tidak ada. Aa, sebab tu. <coughs> aa, kalau dengan seluruh, seluruhnya. Zat Allah, kita panggil ada lawannya, tiada. Uh, kita panggil ada lawannya, tiada. Uh, tetapi, sedia Allah, kita tak kata ada. Kita kata sungguh. Uh, kita kata sungguh. Uh, kita panggilnya begitu. Sungguh, bukan tidak. Uh, sedia Allah itu sungguh, bukan tidak. Tetapi, zat Allah ada, bukan tak ada. Ha, begitu. Salah satu lagi, sifat ma'ani. Sifat ma'ani, sifat yang ada. Kudrat ada. Lawannya tidak ada. Sifat ada, sifat kudrat di zat Allah. Apa panggilnya begitu. Aa, tapi kalau sekidam bakar tu kita panggil sungguh-sungguh. Ah begitu ya. Ha. Ha, sekali lagi. Uh, itulah dinamakan Harus pada akal uh, Maka nyata Maka nyatalah bahawa Bahawa hukum akal Yang tiga itu Apabila kita kata Apabila kita Apabila kata wajib pada akal Terkenalah kepada barang yang tentu sungguh uh, Kesimpulannya begitu ya eh? Uh, kita akhir di situ dulu uh, Nanti insyaAllah bulan depan Kita ambil kesimpulan dia sekali lagi uh, Untuk hari ni kita akhir di situ Pada kata Maka nyata lah Bahawa hukum akal itu uh, Hukum akal yang tiga itu Apabila kita kata wajib Allahumma ala manhamdillah Wa malamina بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله من والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمسلمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوحا وعارفين ونور قلوبنا بنا الكريم الكريمة جمعنا لنا خالصة لوليك الكريم اللهم انا نستدل كما قرأنا وما حفظنا وما سمعنا فردد علينا وابتحت يدنا سبحان ربك ربنا وزادنا ما يصفنا وسلامنا المسلمين الحمد لله.